Ramai nampak ni? Okay, dah siap nak ready? Terlebih dahulu saya memohon maaf kerana memanggil tuan-tuan dan puan-puan malam ni dalam masa yang seberapa singkatnya lah. I apologize sebabnya sepatutnya kita mengadakan PC pada keesokan harinya, itu besok, pada jam pukul 11. Akan tetapi sebab telah viralnya beberapa mesej yang saya tidak boleh mengesahkan, tapi mesej itu akan memberi kesan yang tidak berapa elok kepada penyiasatan dia dan juga pada pendakwaan jika ada pada kemudian hari. Dengan itu, PC diadakan pada malam ini juga. So, tuan-tuan dan puan-puan, saya ulangi balik fakta dia yang telah berlaku di Tahfiz Darul Quran ini. Pada 14 hari bulan September 2017, jam lebih kurang 5.41 pagi, pihak bomba telah menerima panggilan di mana orang awam telah memberitahu bahawasanya adanya berlakunya kebakaran di sebuah Tahfiz Darul Quran Ittifaqiyah di Jalan Keramat, hujung kampung Datuk Keramat, Kuala Lumpur. Dengan itu, pihak bomba telah pun bergegas ke tempat kejadian dan pada jam 5.44 pihak bomba telah pun sampai di tempat kejadian. Dengan itu, selama sejam pihak bomba telah berjaya memadamkan api dan jam lebih kurang 6.45 pagi api telah berjaya dipadamkan. Dengan itu, pihak bomba bersama-sama dengan pihak polis telah menjalankan siasatan di bangunan tersebut. Bangunan tersebut ialah bangunan tiga tingkat, iaitu ialah tingkat bawah, tingkat pertama dan tingkat kedua. Di dalam kejadian tersebut, seramai 21 pelajar lelaki umur 6 hingga 17 tahun telah terkorban. Juga sama-sama terkorban ialah dua ustaz yang berumur 25 hingga 26 tahun. Bermaksud di sini ialah seramai jumlahnya ialah 23 orang telah terkorban dalam akibat api ini. Jumlah keseluruhan kematian adalah 23 dan seramai 7 orang, iaitu 6 pelajar dan seorang awam telah cedera dan mereka semua berada di hospital Kuala Lumpur. So, oleh kerana kebakaran yang begitu kuatnya, jenazah tidak dapat dicamkan secara identiti, maksudnya secara muka. So, dengan itu, pihak bomba bersama-sama dengan pihak forensik dan juga pihak polis telah menjalankan disaster victim identification. Dan di dalam proses disaster victim identification ini, ada tiga caranya kesemuanya di mana kita membuat pengencaman kepada jenazah untuk memastikan jenazah yang betul dikembalikan kepada keluarga yang tersayang. So, cara yang kita menggunakan ialah, nombor satu ialah menggunakan cap jari, pengencaman cap jari ataupun comparison of fingerprint. Kedua ialah dental records yang ada. Dan ketiga ialah DNA identification ataupun deoxyribonucleic identification untuk mengesahkan pertalian di antara jenazah bersama-sama dengan pihak keluarganya. Dengan itu, keesokan harinya, itu pada 16 hari bulan, 15 hari bulan, semua mayat telah dapat diserahkan kepada keluarga dan telah selamat dikebumikan. So, pihak polis telah menjalankan siasatan di bawah Seksyen 302 dan Seksyen 435, iaitu Khianat Dengan Api, Mischief by Fire, bersama-sama dengan fire report dan juga SDR. Siasatan ini dijalankan kerana terdapat unsur-unsur mischief ataupun mischief by fire yang di dalam siasatan menunjukkan telah berlaku di dalam kes ini. So, dengan penyiasatan kit yang dirapi yang dijalankan dan juga dengan bantuan oleh pihak-pihak yang ada berhampiran, yang berhampiran dengan tempat kejadian, telah memberikan beberapa pita video pada kita dan pihak polis berjaya mengecam beberapa orang dalam pita video tersebut. Dengan itu, pihak polis telah berjaya menangkap keseluruhannya ialah seramai 7 orang telah berjaya ditangkap.
Lingkungan tangkapan yang kita telah tangkap ialah daripada umur 11 tahun hingga 18 tahun, from 11 years of age until 18 years of age. Kesemua tangkapan telah dibuat daripada 6 petang hingga ke 2:30 pagi pada 16 bulan September 2017. Pihak polis telah berjaya bersama-sama tangkapan telah berjaya merampas baju yang dipakai oleh mereka, seluar, topi keledar bersama motosikal yang mereka memakai. So, kesemua 6-7 suspek ini telah kami menjalankan ujian air kencing dan ujian awalnya ataupun laporan awalnya, the preliminary test, the test kitnya telah menunjukkan bahawa 6 daripada mereka positif urine kepada dadah. That means when we check the urine, it was found positive for drugs. Satu daripadanya tidak positif, bermaksud di sini beliau tidak mengambil sebarang ubat khayalan. So, ketujuh-tujuh tangkapan ini telah pun kita membawa ke mahkamah untuk proses riman dan pihak polis telah mendapat riman selama 7 hari, iaitu bermula daripada 16 hari bulan September hingga ke 22 hari bulan September 2017. Tangkapan 7 orang yang kami telah buat tu didapati bahawa 2 daripada mereka mempunyai rekod yang lampau. Salah seorang mempunyai rekod di bawah Seksyen 148, which is called rioting, dan kedua mempunyai rekod 379A, iaitu mencuri kenderaan, theft of vehicle. So, dalam siasatan yang kita telah menjalankan, mendapati bahawa motif atau sebab yang mereka telah melakukan mischief tersebut ni dan seterusnya kes bunuh ni ialah berpuncakan ejek-mengejek di antara kedua-dua pihak di sini. So, saya menyuruh pada semua supaya memberhentikan viralkan mesej yang telah pun viral, to stop this because it will affect the investigation and it will also affect the process di mahkamah. I wish to give a warning, anybody yang menyebar maklumat tersebut bolehlah disiasat di bawah Seksyen 203 Kanun Keseksaan. Okey, ada sebarang soalan tuan-tuan dan puan-puan? Datuk, macam mana boleh start ejek-mengejek tu, Datuk? Ejek-mengejek telah berlaku di antara dua pihak dan pihak polis sedang menyiasat puncanya ejek-mengejek yang telah berlaku di antara dua orang. Datuk, these seven students, where are they from? Are they from a school nearby? Mereka berkedudukan berhampiran di kawasan Tahfiz tersebut. Datuk, suspek ke yang bawa tong gas ke pusat tangkapan? Boleh dikatakan, ya. Yeah. I can assure now dalam siasatan polis yang dijalankan, kesemua suspek yang terlibat dalam kes telah selesai ditangkap and kes pun telah selesai di is considered solved. They have admitted, yeah, all of them have admitted to the crime. Let's say we have solved the case. Okay, admission is one thing, evidence will be brought in court is a different issue altogether. Yeah. We managed to get CCTVs from the building adjoining, which is the PPIM building, Persatuan Pengguna Islam Malaysia, telah membantu pihak polis dan telah membekalkan CCTV mereka, dan daripada CCTV tersebut dapat kami mendapat image yang juga diviralkan tersebut. Datuk, macam mana kebakaran boleh bermula? Kebakaran dimulakan, I can just affirm that there was an accelerant used. Maksudnya, satu bahan pembakar telah dipakai untuk hidrokarbon dipakai untuk melajukan kebakaran dia. I think tidak wajar bagi saya untuk memberitahu cara-cara jenayah tersebut berlaku sebab ia akan menjejaskan tindakan di mahkamah dan juga akan menjejaskan siasatan kita kelak. Sekali lagi. Saya telah memberitahu tadi, telah bermula pada 15 hari bulan, jam lebih kurang petang pukul 6 hingga ke 2:30 pagi. Datuk, so the seven students, were they studying in the school nearby or are they school leavers or they... They are both, school leavers and students who are staying around there. But that means they met them randomly after the school in city when this whole ejek-mengejek thing started and all?
probably the whole incident occurred because they are two different group. Tahfiz itu telah mengejek di antara satu sama lain. So telah berlakulah selisih faham di antara kumpulan ini dengan kumpulan di Tahfiz tersebut. Okay, the allegation of they actually went in to steal a handphone first. As I mentioned just now, let's not go into the message. Okay, saya ingin memberitahu di sini, sebarang keterangan yang kami dapat daripada telefon is an information. Information berbeza daripada evidence di mahkamah. So, any information has to be adduced as evidence first, only then it can be used in court. So, let us work further and let us delve on this info so that we can actually come up with the proper evidence. What were the six on, yeah? What drugs were the six on? Do you know? What were they on? They were positive for drugs, and the result that I got is they are positive for ganja. For ganja? Yes. Tak dengar? Kami telah menjalankan pemeriksaan terhadap 7 sekali, telah membuat pemeriksaan air kencing, dan daripada 7, 6 didapati positif. Saya rasa tidak, it will not be proper for me to say sama ada yang 11 tahun ataupun tidak, tapi daripada 7 tuntutan tangkapan, kami telah, saya boleh mengesahkan daripada 7, 6 didapati positif untuk ganja. Can I go behind? Somebody behind? Yes? Yes, sir. Did they acknowledge that they started the fire already? You are basically trying to tell me that, did they admit to the fight? Yeah, I think I will not delve into that issue. Okay? Did the headmaster know this issue was ongoing? Sorry? Did the headmaster of the religious school know this issue was ongoing and... We will have to investigate further. Okay. Total, how many CCTVs? Oh, the number of CCTVs, there are many CCTVs given by PPIM. Jumlahnya berapa? Banyak, there were a lot of CCTVs there. There were 3 levels of the floor, all covered by CCTVs. Some were working, some were not working. Yes, sir, yeah. Datuk, motif awal adalah terus membakar Ustaz Tahfiz itu ataupun ada motif lain sebelum itu? Motif ialah untuk membakar. Terus membakar. Okay. Motif boleh ditahu daripada nombor satu, daripada hati dia, the motif dia, dan juga apa tindakan yang beliau mengambil untuk what action he played, apa what tindakan dia had. Will the children have survived, given the circumstances that how they have guessed the place, doused with petrol? Let's not go into probabilities. Let's go into the facts which are in played out. Let's not go into whether it's probably they will escape or otherwise. Ada soalan lain, Tuan-Tuan Puan? Yeah. They tell that it was their intention to kill the students, or whether they just wanted to burn the building. Okay. The intention was to burn. Okay, but there will be a legal issue I'll be discussing with you later, then it goes very much further, whether the intention will be to kill, but let's just stay here, the intention untuk ialah untuk membakar. That means the basic intent was untuk kianat dengan api. Datuk, semasa tangkapan ada jumpa sebarang darah dekat suspek? Tangkapan tiada. Tiada. Tiada sebarang darah dijumpai di atas badan mereka, tapi pemeriksaan air kencing telah mengesahkan bahawa 6 daripada 7 positif kepada darah ganja. Kita sedang soalan dia ialah sama ada baju mereka ada apa kesan minyak dan sebagainya. Saya hanya boleh mengesahkan bahawa pihak polis telah pun merampas baju seluar. Itu sebab I told you, kita telah merampas baju seluar dan juga motosikal yang dipakai untuk kami membuat analisis kemudiannya. Correct, yeah. Thank you. But the nature of it, was it like just a name calling thing, or was it more than that? Was it ongoing? Let us investigate further. Lain soalan, Tuan-Tuan dan Puan-Puan? Yes. Datuk, difahamkan sebelum diorang bakar Tahfiz, diorang ada buat eksperimen dekat Padang berdekatan dengan Tahfiz, betul tak? Macam mana you tahu diorang buat eksperimen dekat-dekat? Itulah sebabnya saya telah mengadakan PC pada malam ni juga, sebab saya risau dengan keluarnya message viral tu kita akan come up with macam-macam hypothesis. So before the thing become something else, I told myself I have to give the PC immediately. So dengan itu saya mohon maaf kerana dalam jangka masa yang pendek saya terpaksa memberi PC pada malam ni juga. Datuk, yeah. Katanya ada satu kesan minyak di kawasan pintu. Kami akan menyiasat sebelum kami mendapat sebarang laporan. That's why it's for the police very difficult. We can only confirm when it's verified that we have got hydrocarbon at the door. Otherwise, we cannot confirm. How long have they been planning for this, Datuk? Was it like few weeks? This was ongoing.
we will have to delve into that issue soon. You must understand, tuan-tuan dan puan kena memahami bahawasanya hari ini ialah apa tarikhnya? 16. Dan mereka baru ditangkap pagi tadi di 15 hari bulan. Kami masih menyiasat, kami telah menjalankan siasatan di mana telah menangkap mereka, telah mengambil alih take possession baju, seluar, motosikal, barang kes dan seterusnya. Dan juga telah menjalankan ujian air kencing. So let us continue the investigation. Datuk, ejen ini berlaku sekali ataupun dia berlaku banyak kali? Apa tu? Yang mana tu? Kita akan menyiasat dan akan jalan keterangan mahkamah. Okay? I think tuan-tuan dan puan-puan, it will not be proper for me to actually delve ataupun memberitahu lebih daripada motifnya. Sebabnya ia akan menjejaskan penyiasatan, and I believe it will not be proper for me to come right in the beginning. Where does the cylinder come from? The gas cylinders telah dibawa daripada tingkat bawah ke tingkat atas. It belongs to the kitchen. It belongs to the kitchen, yes. Can I? Can I what? Repeat what in English? I forgot already what I was supposed to say. Don't ask me to repeat it. You ask me the question, I'll repeat, but I don't know what I just said. Just, I mean, yeah. Dengan adanya tangkapan seramai 7 orang, saya boleh mengesahkan bahawa kes telah pun selesai dan tiada sebarang suspek yang perlu ditangkap lagi. Maksud di sini, 7-7 mereka ditangkap dan kes selesai. Yes, madam. Definitely we will. Our mind is still open, but I can say, I can assure you now that the case is solved with the arrest of all 7 of them. Dalam bahasa Inggeris ke dalam bahasa Malaysia pula? Sebab saya pun pelik ni tadi minta dalam bahasa Inggeris. Okay. Milik Tahfiz tu warna hijau. Ya. Tapi yang saya boleh mengesahkan, gas, tung gas tu telah dibawa daripada tingkat bawah ke tingkat yang atas sekali. How many, Datuk? 2 tung gas, betul. Datuk, dibawa oleh suspek? Boleh, saya boleh beritahu, dibawa daripada bawah ke atas. Datuk, how many suspects went in and how many was outside? I think it's not proper if I go into that. Okay? I mean, tuan-tuan dan puan-puan, we must first understand keterangan yang boleh saya memberi ataupun what I can say here and what I cannot say in the media. Alright? The intention is to burn, not to kill. The intention is to burn, correct. Yeah. Dato, what section were they remanded under? 117 of the Penal Code. We are investigating under section 302, which is murder. We are also investigating under 435, which is mystery by fire ataupun kena dengan api. We are also investigating a case of fire report and SDR, sudden death report. Dato, are police going to push for these teenagers to be charged as adults? As adults? Okay. Let me just enlighten you about the law. The job of the police is to investigate. We'll come with a proposal and AG's chambers will decide on it. And definitely age will be a factor. Okay? Yes, so, next. Tadi cakap intention dia untuk bakar tapi menggunakan 2 tong gas tu memang dah sesatkan bakar sebuah bangunan. Banyak semua kan. Ada possibility untuk mati semua. Yeah. So, still intention untuk bakar ke Datuk bukan untuk bunuh Datuk? Okay. The intention, I mean, I can say so many things, but it's very difficult for me to say. Intention ataupun bila siasatan dijalankan, motif mereka ialah untuk membakar. Tapi mungkin sebab usia mereka, mungkin sebab kematangan mereka, mereka tidak tahu daripada akibat perbuatan mereka akan berlakunya the final result which actually occurred. Tidak, kita dah seperti mana saya sebut tadi, telah siap dengan siasatan. We will proceed as per normal. Siasatan akan berjalan seperti normal. Follow the rule of law. Datuk, were they high when they committed the arson? If you can see, setelah kita mengambil urine mereka, dapati positif pada ganja,
So berkemungkinan besar mereka telah mengambil ganja semasa berlakunya kejadian tersebut. I only wish you were with the police force with me so that you can assist me. That's a good question. We will definitely go into that. We will go into that. Once again? Will you identify the supplier? We will definitely go into that. Will you ask them? Will I? Will you ask the suspects? Yes, we will. We will. We have actually done that. The door. We will go into all details where they got the ganja from, where they got the petrol from, where were the clothes that they were wearing. We will go into all the details. Was the door of the dormitory locked? I can't say for sure. I mean, your intention is to burn down the... We are going to the intention, as I mentioned many times just now, the intention is to cause fire. It's not to go and steal or go and break the building. It's to cause fire. Malam kata seorang pelajar Tahfiz ditahan turun di kesatuan, diambil turun di kesatuan. Yeah. Is he among the seven? Oh, semalam kita telah pun telah memanggil seorang pelajar Tahfiz yang telah tidur di surau bersebelahan dan kami telah menjalankan siasatan ataupun soal siasat beliau dan kami mendapati bahawa beliau tidak terlibat dan beliau dilepaskan. Beliau tidak salah seorang daripada tujuh tu. Yang 11 tahun tu bukan pelajar Tahfiz kan? Tentu. 11 tahun yang mana satu ni? Ketujuh-tujuh tangkapan ni bukan pelajar Tahfiz. Saya dah berapa kali bagi tahu dah, ada yang bersekolah, ada yang bukan bersekolah. Datuk, pelajar Tahfiz yang tidur di surau tu, adakah mereka mengenali tujuh suspek yang ditangkap? Tidak. Beliau secara kebetulannya telah bangun awal dan beliau telah tidur di surau tersebut dan beliau telah bangun lebih kurang 5:30 pagi. Datuk, diorang ni ejek nama bapa ke? Sampai. Adakah ini mustahak sangat untuk kita nak tahu dia ejek? Just the nature of it, not so detail. Pengajaran pada siapa pula tu? Saya rasa tidak beberapa mustahak. Bagaimana cara ejekkan dia? Okey, kalau tiada soalan tuan-tuan dan puan, can we end dia? Yes, okey. Come, okey, yes sir. Adakah polis investigate pengusaha Tahfiz juga kerana kegagalan untuk memberi bangunan yang selamat? Bangunan yang selamat? Sekitaran selamat untuk anak-anak Tahfiz. Bangunan yang maksudnya there's a breach of the rules in the bangunan dia. Okay. I believe so. DBKL will be investigating that. Okay. We will investigate the crime element. They will investigate the breach in the building plans. Yeah. Yes, madam. One of the suspect yang caught in the CCTV. Yeah. One of the suspect yang dalam CCTV. Okay. Yeah. Betul. Okay. Let's not go into that. How many CCTVs do you have now with you? How many pictures do you have? How many? Three. How many people are there now? Seven. Over there you got seven? Okay. I will see you after this and you show the seven. I will not mention anything. What CCTVs that you had, you showed the one person which is going viral. Yes, I can confirm that one person was arrested. The shop we will go to the petrol station, we will go to the shop which is nearby, we will do our investigation to verify and confirm the story by all seven of them. Datuk, boleh dapatkan pengesahan, Datuk? Tak dengar? Boleh dapatkan pengesahan. Kawasan Datuk Keramat ini memang terkenal dengan jenayah, syabu, gemara dan juga pengedaran pil di kawasan. Tidak. I think it's more of a residential area, perkampungan. Saya boleh mengesahkan perkampungan. I think salah jika kita bagi tahu dengan adanya 5 orang yang positif berada bahawasanya satu kampung dah jadi. I think it's wrong for me to say that. Okay. Alright. Betul? Okay. Okay. Thank you. Okay, terima kasih tuan-tuan dan puan. Thank you.